Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk kena dua tuduhan fitnah hasut rosakkan nama baik agung. Kuala Lumpur, ahli jawatan kuasa penerangan bersatu Badrul Hisham Shaharin atau dikenali sebagai Cikgu Bat didakwa di Mahkamah Session hari ini atas dua pertuduhan memfitnah dan menghasut untuk merosakkan nama baik Yang di-Pertuan Agong. Bagaimanapun, Badrul Hisham 45 mengaku tidak bersalah sejurus pertuduhan dikemukakan terhadapnya di hadapan Hakim Siti Aminah Ghazali. Mengikut pertuduhan, lelaki itu didakwa mengeluarkan kenyataan fitnah di mana beliau mempunyai sebab untuk percaya bahwa ia akan merosakkan nama baik Yang di-Pertuan Agong. Kesalahan didakwa dilakukan di Istana Negara jam 6 petang pada 22 Januari lalu mengikut Seksyen 500 Kanun Keseksaan KK yang membawa kepada hukuman penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali jika disabit kesalahan. Cikgu Bat juga berdepan tuduhan membuat penerbitan menghasut di Taman Bukit Ceras di sini jam 12.15 tengah hari 6 April lalu. Pendakwaan mengikut perenggan 4-1-C Hasutan 1948 dalam kurungan 45 dalam boleh dihukum di bawah subseksyen 4-1 akta yang sama memperuntukkan denda tidak lebih RM5,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya. Susulan pengakuan tidak bersalah itu, timbalan pendakwa raya Syed Faisal Syed Amir mencadangkan jaminan RM20,000 kepada Cikgu Bat bagi setiap pertuduhan dengan seorang penjamin. Selain itu, pendakwaan pemohon perintah larangan supaya pihak dan tertuduh tidak mengeluarkan sebarang komen atau kenyataan umum di mana platform media sosial hingga kes selesai. Alasan pihak pendakwaan adalah sifat kesalahan terbabit dilakukan secara dalam talian dan bukan kesalahan biasa. Maka perintah larangan perlu bagi memastikan perjalanan kes tidak dikacau ganggu, katanya. Peguam bela tertuduh Muhammad Rafiq Rashid menyifatkan cadangan jaminan itu sebagai terlalu tinggi selepas mengambil kira jumlah denda dikenakan jika disabit kesalahan atas pertuduhan berkenaan.